Kak Isa tahu lah, Penjara Pudu bukan ni salah satu penjara yang tertua di Malaysia lah. Penjara Pudu tu tempat apa, banduan-banduan buat kesan letak dalam situ. Ya, yang saya tahu Penjara Pudu dia terletak di Jalan Tuah, dan penjara tu sekarang ni tempatkan untuk orang-orang yang lagi dadah lah segitu. Tapi orang kata lukisan lama-lama kan, jadi patut dipelihara lah kot. Ha, sejarah kan. Bagi saya lukisan tu lawa, cantik. Bagi saya macam ni satu daya tarikan lah untuk bagi pelancong datang ke. Kan penjara kan sekarang dah kosong, kan penjara Pudu tu. Tu saya tengok macam okey lah, cantik. Benda tu dah tak guna kan, tapi dia menyakitkan mata lah. Kadang kita lalu kan benda tu besar, lepas tu dengan macam ada banyak lukisan tu tak sesuai lah sekarang ni. Setahu saya, Penjara Pudu dipindahkan kerana tempat tu dah tak sesuai lagi untuk buat penjara, dan sekarang ni tukar di Sungai Buloh. Tak sure sangat lah. Mungkin sebab dah banyak penjara dah ada dekat Malaysia ni, so pindah je lah. Kakak ni belum pernah masuk lah, just lalu je lah tu. Saya rasa takut lah. Saya takut untuk masuk dalam. Saya pernah naik train monorail kan, atas dia saya tengok macam kawasan ni macam menyeramkan juga lah.